Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke Heavenly Channel. Sila tekan butang subscribe supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini mengenai isu politik, hiburan, artis tanah air dan banyak lagi. Info terkini. Kritikal bagi Anwar peroleh sokongan 2/3 penganalisis. Isnin ini Anwar Ibrahim dijangka berdepan satu lagi ujian getir yang akan menentukan sama ada pelantikan beliau selaku Perdana Menteri ke-10 diterima dengan sokongan 2/3 ahli Dewan Rakyat atau sebaliknya. Usul undi percaya kepada beliau yang akan dibentangkan pada mesyuarat pertama penggal pertama Parlimen ke-15 itu diutarakan sendiri oleh Anwar yang mahu mengabsahkan kedudukannya sekalipun ada pihak berpendapat beliau mencari nahas. Dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah agar beliau menerajui kerajaan perpaduan, Anwar dilaporkan yakin akan menerima undi 2/3 ahli Dewan Rakyat sekalipun desas-desus menyatakan ada kumpulan tertentu daripada parti yang menyertai kerajaan perpaduan itu tidak menyokong beliau sebagai Perdana Menteri ke-10. Realitinya, ramai pemerhati politik berpendapat tindakan Anwar mendepani undi percaya itu sebagai langkah tepat bagi memastikan kestabilan kerajaan perpaduan yang dipimpinnya. Lebih-lebih lagi apabila setiap gabungan dan parti yang menyokong kerajaan perpaduan itu mempunyai ideologi perjuangan yang berbeza. Mengulas hal itu, Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud berkata, amat kritikal bagi Anwar memperoleh sokongan majoriti 2/3 di Dewan Rakyat bagi mengelak berulangnya ketidaktentuan pentadbiran yang dialami negara sepanjang penggal lepas. Dalam keadaan majoriti mudah, kerajaan masih terjamin tetapi ia tidak teguh dan pada bila-bila masa sahaja ada risiko parti yang membentuk kerajaan perpaduan itu bertindak keluar sekiranya tidak puas hati dengan sesuatu perkara, maka episod kestabilan politik seperti pentadbiran lepas berlaku sekali lagi. Tambahan pula, Akta Lompat Parti Akta Perlembagaan Pindaan Nombor 3 2022 hanya menghalang individu wakil rakyat daripada bertukar parti tetapi tidak menyekat parti itu keluar daripada kerajaan. Keadaan ini pastinya akan bermasalah pada masa hadapan sekiranya Anwar gagal mendapat sokongan majoriti 2/3, katanya kepada Bernama. Buat masa ini, kerajaan perpaduan itu diterajui oleh Pakatan Harapan PH yang mempunyai 82 kerusi Dewan Rakyat dan disertai oleh Barisan Nasional BN dengan 30 kerusi, Gabungan Parti Sarawak 23, Gabungan Rakyat Sabah 6, dan disokong oleh beberapa parti kecil dan wakil rakyat bebas. Beliau blok kerajaan ini berdepan dengan Perikatan Nasional PN selaku pembangkang dengan 74 kerusi. Mengulas lanjut, Nik Ahmad Kamal yang juga Ketua Kluster Governance Perundangan dan Pengurusan Majlis Profesor Negara berkata, pada usul undi percaya Isnin ini, Anwar memerlukan sokongan sekurang-kurangnya 148 wakil rakyat bagi memperoleh majoriti 2/3. Dengan adanya sokongan majoriti 2/3, ia dapat membantu kerajaan pimpinan Anwar untuk menumpukan atau fokus sepenuhnya kepada usaha memulihkan ekonomi, membangunkan negara dan menyejahterakan kehidupan rakyat, kata Nik Ahmad Kamal. Berdasarkan pada notis mesyuarat pertama yang dikeluarkan oleh Setiausaha Dewan Rakyat Dr. Nizam Maidin Baca Maidin untuk diedarkan kepada ahli-ahli parlimen, usul undi percaya kepada Anwar itu adalah agenda ke-8 di bawah aturan urusan mesyuarat. Dilaporkan usul undi percaya pernah dibuat terhadap Tun Hussein Onn selaku Perdana Menteri ketiga pada 27 Januari 1976 dan Tun Abdullah Ahmad Badawi sebagai Perdana Menteri kelima pada 3 November 2003.
Dalam pada itu, Velokanan, Majelis Profesor Negara Jeneri Amir ketika ditanya tentang kemungkinan Anwar gagal memperoleh sokongan yang diperlukan, beliau berkata peluang untuk hal itu berlaku adalah tipis. Menurutnya, beliau percaya Anwar menerima sokongan padu ke semua rakyat, wakil rakyat daripada parti-parti yang menyertai kerajaan perpaduan. Beliau Anwar sudah memperoleh majoriti, maka tidak ada sebab untuk wakil rakyat berkenaan belot ataupun mengkhianati amanah yang telah diberi kepadanya oleh parti. Apatah lagi kerajaan perpaduan ini dibentuk hasil cadangan dan nasihat yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdul Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Maka untuk mereka bertindak berlawanan dengan hasrat itu adalah sesuatu yang bukan saja menjejaskan imej mereka sebagai wakil rakyat, tetapi pasti akan menjejaskan kedudukan Perdana Menteri serta kerajaan perpaduan, katanya. Beliau menyifatkan risiko yang diambil oleh Anwar pada Isnin depan sebagai langkah terbaik bagi menangkis tanggapan negatif selain meningkatkan reputasi Anwar di dalam dan luar negara. Ini katanya akan membawa impak positif terhadap pasaran saham dan juga pelaburan asing di negara ini. Pada masa ini, Jeneri juga percaya masyarakat akan memantau tindak tanduk barisan jemaah kerajaan perpaduan pimpinan Anwar itu, khususnya dari segi kredibiliti mereka. Kerajaan baru perlu dilihat berupaya dan sekarang ini merupakan tempo untuk dibuktikan, khususnya Anwar mengutarakan janji serta membuktikan bahwa pimpinan beliau lebih baik daripada kerajaan sebelumnya, kata Jeneri. Sekian info hari ini. Terima kasih.